السلام عليكم ورحمه الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid Rabbi shrah li sadri wa yassir amri wahlul hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba' Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana kita berkumpul lagi insyaallah hari ini menyambung kelas pengajian kita berkenaan dengan uh, uh, bahasa Arab uh, bagi memahami al-Quran yang mana kita satu kereta terakhir kita bincangkan kita sampai kepada uh, tajuk berkenaan dengan uh, kata penghubung atau uh, ataf eh okey yang kita ambil itu kita uh, cuma saya saya tukarkan sikit uh, dari sequence apa sequence tu Uh, daripada asalnya uh, dalam buku tu letakkan summa kemudian saya kata tak uh, bertukar balik eh saya kata maksudnya yang yang dipelajari di, di adalah uh, waw fa dan summa waw fa dan summa waw dengan maksud dan eh, dan maksud dan uh, fa maka okay, dan summa kemudian perbezaan dia adalah macam kita terang itu ada waw maksudnya dan uh, dia dia tak ada dia cuma datangkan dengan Uh, kebersamaan uh, sesuatu benda tu berlaku uh, ataupun ataupun terjadi dengan dengan apa perbuatan atau sifat atau sebagainya uh, wow eh uh, dan tak ada dekat situ sequence tak ada dekat situ masalah segera atau atau lambat fa pula kita kata dia memberikan maksud atau pengertian uh, ada ada apa apa uh, sequence immediately dengan segera eh Kadang-kadang maksud dia tiba-tiba pun ada juga tapi pada asasnya dia maksud dia segera maka justru lantas kita faham gitu eh kemudian summa kemudian summa kemudian dia sama macam maksud dan tapi dia apa maksud dia dia dengan apa dengan dengan ada penjarakan dia ada tertib dia ada jarak tertib dan jarak baik begini tu baik baik Hari ni insya-Allah kita akan masuk uh, sambung balik uh, ada kat sini ikutkan uh, au. Dia au am uh, au dengan am eh. Au dengan am. Okey au dulu. Au ni uh, dia datang untuk uh, pengertian atau maksud uh, uh, atau uh, maksud dia bila benda tu benda tu bersama-sama tapi uh, dia punya pernyataan tu uh, jadi kepada yang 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 satu atau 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 yang lain ha, dia bukannya datang dan lah, macam tu macam uh, a boleh saya kata apa uh, roai itu uh, roai itu uh, Ali aliyan wa zaidan saya nampak ali dan zaid Contohnya eh saya nampak ali dan zaid uh, tapi kalau saya letak uh, ataupun apa ataupun saya kata saya nampak ali uh, kemudian zaid ataupun apa ataupun dengan apa lepas tu Zaid. Okey, kalau ni kata saya gunakan wow, raaitu Aliyan au Zaidan, dia bermaksud saya lihat Ali atau Zaid. Dia macam pilihan. Seolah-olah macam kata kerja yang kita lafazkan tadi terjadi pada Ali atau Zaid. kata kerja tu seolah-olah sekian. mana Ali atau Zaid? Mana boleh dari nampak Ali atau boleh nampak Zaid? tapi tak kedua-duanya. Tidak kedua-duanya tidak kedua-duanya eh tidak kedua-duanya okey kemudian satu lagi yang apa yang yang apa yang seerti dengan dia am am au atau am ha, maksud dia sama eh tapi cuma masalah penggunaan okey penggunaan uh, am atau au ni uh, kita kita apa secara asasnya uh, tidak apa tidak dapat nak nak differentiate jadi penggunaan uh, dia apa apa uh, apa kalau dalam bahasa Inggeris mungkin either either either, uh, either dengan dengan all lah cuma kalau kalau either kita dengan either dia akan sebut uh, either either this or this kan this or this kan uh, dia dia gunakan uh, uh, macam eh? penggunaan dia tak ada sebarang signifikan yang kita boleh uh, tunjukkan jap saya tengok jap semuanya masuk ataf semua ni masuk pada huruf ataf cuma dari segi penggunaan macam kita sebutkan tadi uh, dia akan ada apa ada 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 uh, sedikitlah nampak macam perbezaan tapi kalau ingatkan uh, au atau am tu dia tak ada rasa saya, saya tak nampak sangat dia punya perbezaan Uh, ya, ya. Ah, okay. It, ya. Okay, ada sikit Okay, au ni kalau ikut kan, uh, is used uh, to emphasize uh, or uh, or uh, ataupun uncertainty uh, between the two noun uh, or verb before it and after it. Okay, untuk mendatangkan pengertian Okey. Ah okay. okay. masa dia masa dia kalau dia kata anda untuk pengertian kan. Okey, kalau kalau okey okey Sekarang kita kita saya nampaklah. Okey, am um ni am um, dia au juga maksud dia. Cuma dia biasa digunakan lepas hal ataupun a. Uh. Maksud dia lepas soalan lepas soalan ah uh, baru dia akan digunakan. Okey kita tengok sekarang eh dia kata dalam dalam uh, kita punya apa uh, nota tu dia kata apa okey kita baca dulu yang pertama uh, firman Allah Taala dalam Quran uh, dalam surah Al muminun kan Al Mukminun um, ayat 113 ayat kan? 113 Allah Taala firman A'udzu billahi minasyaitonir rajim uh, qalu labisna yawman aw ba'da yawmin fas'alil adin mereka berkata kami kita ni tinggal ini di bumi sehari atau separuh hari. Maka tanyalah orang-orang yang menghitung. Dia cerita dia sebab ni, ni pada satu masa nanti bila mana seorang tu dah mati dan ditanya kepada dia berapa lama dia tinggal di muka bumi. Kita sebenarnya apa kita kalau kita tengok balik apa yang kita lalui daripada kehidupan dia sangatlah singkat sebenarnya. Bahkan apa kita lalui contoh kalau umur kita 40 tahun 50 tahun apa benda yang kita lalui sebelum ni macam mimpi saja buka mata sekarang tengok fikir balik ha, jadi jadi maksud dia kalau dia kata manusia tu nya eh bila berapa lama tinggal di muka bumi dia akan seolah-olah akan mengatakan dia tinggal sehari atau setengah hari saja tanyalah orang yang menghitung ha ni ni maksud kau au eh okay. sedangkan kalau am pula bawah tu am okey am tu uh, dia dia akan datang lepas daripada persoalan uh, hal ataupun a Allah Ta'ala firman dalam surah Al-Baqarah ayat ke-6 innal ladina kafaru sungai orang kafir sawaun alaihim sama saja ke atas mereka a anzartahum adakah engkau ingatkan mereka Amlam tundirum atau tidak engkau ingatkan mereka la yuk minun tidak akan mereka beriman. So nampak ada a tu. Adakah engkau ingatkan mereka? Adakah engkau ingatkan mereka atau tidak engkau ingatkan mereka? Mereka tak akan beriman. Mereka tidak akan beriman jadi secara asasnya tengok, macam dia sama je macam tadi atau cuma atau dekat atas ni dikosong dia dia apa datang dengan bentuk macam tu saja sedangkan pada pada apa pada pada apa am bawah tu dia didahului oleh adakah okey kalau kita tengok sini dia Oh, dalam Quran dia datang dalam mm, 213 kali 213 kali kalau am um, sekarang ni saya tengok saya search uh, lebih kurang dalam, uh, dalam, dalam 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 Quran dia akan datang lebih kurang dalam 213 kali okay. so, kita lihat eh. Kita tengok dalam Quran. Dia okay, lupa punya surat Al-Mu'minun jadi kita sambung. Untuk latihan surat Al-Mu'minun yang kita nak tengok apa wow uh, uh summa dengan fa tu nanti kita lagi sebut sebut kita buat. Pertama kita kita ni dulu. Okey, uh, dalam surah Al-Baqarah kita aul eh. Kita ambil dulu yang apa banyak sikitlah. Uh, kalau tidak dalam apa dalam ayat apa ayat ayat uh, 13 eh 13. Okey, dalam waktu cerita macam apa? Jangan cerita macam apa? Ah. Uh, sembilan belas ada. Nanti ya, macam 19 ni au kasayibin ni kan. Ataupun seperti uh, seperti apa uh, seperti apa awan hujan pada langit. Nah ni cerita dia pasal Allah berikan pada ayat pertama tu ayat ayat ke uh, 17 18 kenaan dengan uh, pemisalan orang munafik. Uh, yang pertama ataupun pemisalan kedua dia seperti ini. Oh, tak boleh berikan uh, Dia datang au tu eh. Au masuk atau. Kalau dia nampak ni sikit macam surah apa? Al-Baqarah 106. Oh. Siapa okay, nak? kita firman firmankan ayat 106 Kita tengok kat sini ada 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 banyak sikit. Gua nampak dalam dalam, dalam dalam satu ayat eh. Ayat yang tekan auzubillahi minasyaitonirrajim. Ma nanhsakh min ayatin aw nunsiha na bi khairin minha aw misliha. Alam ta'lam annallaha ala kulli shay'in qadir. Ya Tengah, tengok. Ma nanhsakh min ayatin apa kami padamkan apa kami mansuhkan daripada sebarang ayat. Okey, au nun siha atau kami lupakan ia ya, lupakan ayat tersebut kami lupakan mansuhkan atau kami lupakan eh okay. dia kata anak tibi khairin kami datangkan bi khairin dengan lebih baik minha berbandingnya daripada darinya daripadanya kami mansuhkan sebarang ayat atau kami lupakan ia ya kami akan datangkan lebih baik daripadanya ataupun misliha seum, seumpamanya. Atau misliha atau seumpamanya. Alam ta'lam, ta adakah tidak engkau tahu? Anallaha, An maksudnya Allah, ala kulli syai'in qadir atas satu amat-amat berkuasa. Okey. Ini contoh macam an-a'aw. Eh. Kalau dia kata am, Um, am ni Quran Karim dia datang 125 kali. 125 kali. Sama kau Ustaz maaf ini surah apa ya? Ini surah Al-Baqarah. Okey. Al-Baqarah Okay. Uh. okay yeah. Oh, bukan kan kasar dia dia kurang sikit. Yeah. Oh, nombor tiga kali ya. Nombor tiga kali saja. Al-Quran datang am. Um. yang tadi contoh macam yang yang, yang datang kata kan yang kita tengok tadi uh, yang lah, ayat yang ke-6 lah yang datang dengan a uh, amlam la yu'minun di biasa ni kinlah uh, yang nak fahamkan dia istifham maksudnya dalam uh, dalam penggunaan am ni untuk dia bukan uh, atau tu dalam uh, dia semata-mata tapi dia biasanya datang dalam uh, kata soal dalam bentuk soalan. Dalam bentuk soalan. Macam kadang-kadang Allah Ta'ala katakan, Am hasibetum antadakhulul jannah. Adakah kalian menyangka atau adakah kalian menyangka kalian akan masuk syurga? Ha, contoh macam kan. Jadi am tu, uh, dia datang sebenarnya dalam dalam konteks masalah Allah Ta'ala bagitahu tahu uh, tentang apa tentang apa soal mana datang uh, bentuk soalan uh, adakah kan dia bukan datang dengan atau biasa datang adakah Kadang-kadang dia duduk kat depan ayat, dia tak ada uh, apa uh, apa ahasi uh, uh, betul kan? Dia um am betul tu, adakah kalian menyangka atau adakah? Itu yang kena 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 lihat sikitlah. Kalau jika tidak macam ayat 6 tu memang kita dapat jelas dia ada soalan uh, sebelum dia, kemudian baru datang apa datang uh, datang apa kita panggil apa uh, ayat tersebut. Macam Contoh macam ayat 140 surah Al-Baqarah. pasal Al-Baqarah. Okay. Di sini ini ayat ni. Okay. Di sini ayat ni ayat 140. Maksudnya dia kan Ha, Nanti yang yang apa yang ah, ni dua kali eh kat sini sini satu ni pada awal ayat kedua yang macam kita nak lah yang kita bincangkan itu uh, bentuk yang uh, ada apa ada ada apa kata soal dalam bentuk soalan bentuk, eh, dalam bentuk ada bentuk apa apa apa, apa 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 pembelian lepas soalan jika tidak apa dah awal ayat sebut okay atau adakah tu maksud dia dia balik pada asal ayat perbincangan maksud dia, dia, dia macam kalau au the am tu dekat permulaan ayat dia akan maksud atau adakah atau adakah dia, dia datang soalan am taquluna inna ibrahim wa ismaila wa ishaq wa asbat kanu hudan aw nasara kan atau adakah kalian akan mengatakan sesungguhnya ibrahim ismail Isha, Yakub, Asbat anak-anak Yakub. Eh? Uh, kanu mereka dahulu Hu dan Aun Nasara Yahudi atau Nasrani. Betul tak kata, kata pun Nabi? Qul a'antum a'lamu amillah. Katakan adakah kalian lebih tahu? Ataupun Allah. Ha, ni, kat sini ada A, soalan tu. Hal atau A, kemudian datang a, a, atau tu, dia akan bentuk macam ni. Qul ha. a'antum a'lamu amillah. Wa man azlum man katama syahadatan indahu min Allah. Dan siapakah lebih zalim berbanding orang yang menyembunyikan penyaksian di sisinya apa apa, apa Allah yang datang saksi penyaksian daripada Allah. Wa ma Allah bi ghafilin amma ta'malun ta tidak Allah Taala lalai daripada apa kalian kerjakan. So, jadi ini kita pakai dua am dengan au. Am dengan au. Maksud dia bukan sama au apa atau cuma kalau daripada awal ayat macam ni kan awal ayat tadi ada mesti berkaitan dengan soalan kan kat sini kan ada a kan qul atuhajjunana fillah adakah kalian nak menghujah kami tentang Allah wa huwa rabbuna wa rabbukum sedangkan dia tuhan kami tuhan kamu wa lana a'maluna wa lakum a'malukum dan untuk kami amalan kami dan untuk kamu amalan kamu wa nahnu mukhlishun kami kepadanya orang-orang yang ikhlas apa tu am nampak tak dia datang dengan lepas daripada persoalan tu dia dalam bentuk datang au Uh, apa datang am ni dalam persoalan. Unai pertanyaan, uh, bentuk pertanyaan dan dia, dia akan datang macam tu. Okey, baik. Okey, so, jadi sekarang ni kita pergi balik kepada uh, surah uh, uh, surah al-mukminun eh. Al-mukminun. Yang kita apa kita ambil kita buat separuh tu. Uh, untuk cari uh, uh, am dengan apa apa uh, wow fa summa okay. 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 okay, jadi kita nak tengok macam mana penggunaan waqaf semua ya yang kita terlepas itu eh, minggu lepas kita buat tapi pasal tahan terlepas tak boleh jadi um, minggu ni kita terulik okey baik uh, surah al-mukminun ayat 12 sampai apa itu? tu sebut 22 ust. Okey, ini akan makan. Dia nak keluar. Baik. Dia dah buka ya Okay Dia <coughs> Okay, jadi hari tu kan kita sebutkan apa wa summa dengan au tu dia mempunyai perbezaan walaupun dia sebenarnya menghubungkan di antara satu sama lain menghubungkan noun atau verb sebelumnya atau sentence sebelumnya satu sama lain apa uh, tapi sebenarnya dia ada perbezaan okey jadi kalau kita lihat kat sini eh baik a uh, 11 sambung eh sambungan pemincangan uh, kita baik lepas daripada orang-orang terangkan berkenaan orang beriman tu apa yang mereka dapat siapa mereka Allah Taala Uh, sambungkan dekat sini dengan ayat yang ke-12. Okey, firman Allah Taala. Okey. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min sulalatin min tin. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. <clears throat> okay, kejap. Okay. Uh. okay, Puan Salbi Aman uh, Ini semua eh uh, Sampai terakhir kita belajar Termasuk dengan apa huruf atas sekali Assalamualaikum ya. Ustaz. Selamat malam. Wow, atas Ustaz. Ah, betul. Wow, atas. Betul. Oh. Halak na. Na. Ah, itu fail. Nak masuk. Oh, sorry, ya, sorry. Ah, bila kita apa mati sebelum tu, sebelum nun na tu mati, maka dia fail. Okay. Tak ya. Min. Min. Min, okay. Min. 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 Okay. Apa itu kan? Itu, itu itu ayat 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 ayat, kedua 13. Oh, ayat kedua. Kan? Ha ah. Itu juga Tuma huruf at. Betul. Ya Allahu hu sama. Oh, nomor fi hunja. Kana rin masin. Ah itu dia. Ya fi eh. Baik. Okay, jadi kat sini dia kata uh, walaqad wa dan Uh, laqad demi sesungguhnya khalaqna kami telah ciptakan khalaqna kami telah ciptakan al insana manusia insan insan ini manusia min sulalatin min sulalatin min ma im min sulalatin min sulalatin min tin. min sulalatin min tin min sulalatin min tin thumma kemudian ya eh, sulala ya sulala tu pilihan tertentu ni sulala tu maksud pilihan tertentu atau pati. dia kata, kata, kata parti buat kan? parti kan Pati ni maksudnya kalau kita extract daripada apa daripada apa daripada contoh buah-buahan ke deskian ke uh, tiket lain daripada banyak yang ada kita pilih yang tertentulah ha tu kata pati. Uh, pati atau ataupun essence kan Uh, cuma pada pada manusia ni itu yang yang asalnya yang dibincangkan tajuk 12 tu a uh, difahami Adam lah. Difahami Adam. Jadi kami telah ciptakan manusia daripada pilihan tentu daripada tanah. Uh, cuma uh, sulalah tu uh, ekstrak atau pilihan tertentu daripada tanah. Ekstrak eh. Cuma okey kalau kita fikirkan pada tajuk Adam, Memang Adam jadikan daripada tanah tapi daripada pilihan tentu. Pasal Adam AS, macam hadis sunan Tuhatul Muzi, Nabi SAW nyatakan, Nabi kata, Inna Allah khalaqa Adam. Allah ciptakan, Yang ciptakan Adam daripada genggaman tanah yang digenggam daripada, yang digenggam, dikepal daripada seluruh bumi. Mana daripada bumi ini dipilih tanah-tanah untuk jadi Adam. Wajah abanu Adam ala qadril ardi. Maka datanglah anak-anak Adam di atas kadar tanah. Maksudnya kadar uh, tanah tersebut uh, dari segi sudut masalah warna, uh, karakter. Uh, dia, dia, dia itu maksud Nabi. Sebab Nabi terangkan lepas tu, Nabi kata, dia lu datang anak Adam, uh, ada yang merah, ada yang hitam, ada yang putih, ada di antaranya. Kemudian ada yang uh, senang, uh, ada yang elok, ada yang tak elok. Maksudnya ada yang elok, tanah yang elok, ada yang tak elok. Lepas itu, kemudian ada yang uh, sen uh, senang, mudah untuk digunakan, ada yang susah susah untuk di untuk, di apa di, apa di, di tanam dan sebagainya. So, jadi Nabi Nabi SAW apa berikan gambaran berkenaan tanah tadi berkaitan dengan tajuk apa uh, warna kita. Kita ada warna ni warna warna kita ni sebenarnya uh, di dah datang daripada hasil campuran tanah Adam AS. Okey. Kalau kita bincang tentang Adam lah. Tapi kalau kita nak bincang tentang kita pun sebenarnya kita pun uh, manusia ni memang pilihan tentu daripada tanah kita ni pilihan tentu dari tanah kalau kita fikirkan tanah yang kita uh, ada tengok kan tanah tu kan gabungan antara unsur-unsur yang banyak ada nitrogen ada apa, ada karbon ada macam-macam benda dekat tanah kalau daripada udara ni ada pada udara ada ada bahagian benda tu daripada udara pergi tanah pasti kebanyakan pasti ada sama ada bentuk uh, berasingan atau bentuk bergabungan dia macam apa uh, periodic per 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 table lah kan? apa panggil jadual bekala kan jadual bekala kalau kita tengok perhatikan balik jadual berkala yang time kita sekolah apa dulu belajar saya saya tunjukkan sikit benda Sekejap, ya. Okey. ni hanya tengok ni sikit. Tak saya share benda ni. Jadi yang yang bagi pertama ni kita tengok uh, bahagian masalah kejiranan manusia daripada tanah kan okey uh, dia uh... okey peringkat pertama kejap tadi sikit uh... sikit ke sikit okey di okay, peringkat pertama uh, apa yang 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 ada kaitan ayat 12 eh uh, surah al-mukminun ni. Ah uh, walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Sebenarnya so, kata telah ciptakan manusia dari sulalah dari tanah, dari sulalah dari tanah eh. Okey. okay, okay. dalam ayat ni kalau kita lihat penjelasan ayat Allah Taala menyatakan manusia jadikan daripada sulalah yang berasal dari tanah. Sulalah dalam bahasa Arab bermaksud pati atau pilihan tertentu. Satu lagi maksud ikan yang panjang ni penggunaan kamus bahasa Arab eh ini gunakan kalimah tersebut sulalah dengan maksud itu okey jadi kewana kebenaran pernyataan Quran mengenai asal kejadian anak Adam kalau kita bincang tentang Adam kita faham kalau Allah pilih kata pilihan tertentu dari tanah tu kita sebab Allah kata lepas daripada dia kata uh, pilihan tertentu dari tanah thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin menjadikan dia nutfah pada uh, pada apa, apa apa tempat yang kukuh Uh, Korori makin tempat yang kukuh So maksudnya yang dibincangkan adalah kita Bukannya Adam Kasi pilihan itu di tanah ni kita Kalau dia kata Adam saja tak sebutkan sulalah Bahkan disebut apa mintin saja Direct eh? Baik. Jadi kalau kita lihat uh, Apakah dimasukkan dengan tanah dan apakah dengan tanah So bila kita sebut ambil tanah kan Bahan tanah ni apa benda yang ada dengan tanah okay. Ni table kan uh, Yang mana kita kata uh, Sebenarnya tanah adalah kombinasi puluhan Uh, atau ataupun apa apa puluhan unsur eh dan 116 unsur. Cuma ada yang kat situ yang apa 58 eh, 57 sampai 70 tu uh, dan 89 satu tu sintesis yang bukan apa diwujud dalam secara bentuk asal. Uh, jadi yang banyak-banyak unsur ni sebenarnya kita jadi perunsur ni. Uh, cuma bukan semua. Jadi jadi dipilihlah daripada uh, semua unsur tadi dipilih sebahagian untuk jadi manusia. Okey. Jadi apa unsur yang membentuk manusia? Okay. Okay. Kalau kita perhatikan uh, kita ni sebagai contoh tulang manusia, terdiri daripada kalsium dan fosforus sebagai bahan asas utama. Kemudian air pula membentuk 70% uh, daripada keseluruhan uh, daripada berat keseluruhan tubuh manusia dan air adalah gabungan dua unsur utama iaitu hidrogen dan oksigen. Otot daging uh, otot atau daging manusia pula terbentuk daripada protein, lemak dan serat uh, sebagai bahan utama. Sementara kalau kita ambil daripada tiga unsur tadi, protein itu sendiri terdiri daripada oksigen, hidrogen, nitrogen, karbon dan sulfur. Okay. Kalau kita tadi kan ada periuk table ni kan, ni yang tanah ada majoriti benda uh, unsur alam ni, pada tanah tu kita akan jumpa. So daripada, jadi kita kata daripada manusia sebenarnya daripada banyak-banyak tu, kita hanya terbentuk daripada sebahagian saja bahan berkenaan. Contoh macam kat sini eh. Kalau kita pecahkan composition uh, human body ni Oksigen kita ada 60%, karbon kita ada 80%, 18%, 18%, eh. hidrogen 9.5%, nitrogen uh, kita 33.3%, kalsium 1.5%, phosphorus 1.0%, uh, potassium uh, apa, apa, 0.4%, sulfur 0.3%, sodium 0.2%, hmm. klorin hmm. uh, kita hmm. ada 0.2%, magnesium 0.1%. Ini benda yang bentuk kita. Kalau kita pecahkan manusia ni, dan bahan dia adalah ini. Ha, itu contoh. By weight kan, dia akan ada macam tu. In, ini, elemen yang bentuk kita kan. Eh, yang bentuk kita. Yang terbanyak sekali lah. Apa, apa, yang kita panggil apa? apa Oksigen hidrogen lah. Okay? okay. Okay. kalau kita perhatikan daripada unsur tadi yang kita apa, tengok kat sini kan. yang jadi manusia tu itu je. Itu je kan jadi jadi apa fosforus kan aa, semua sekali ini saja yang jadi ke manusia yang bentuk badan manusia hanya ini sahaja bukan semua jadi aa, apa kesimpulan dia memang Allah Taala menyatakan manusia jadi daripada pilihan tentu dari tanah dan dia bertepatan dengan bilangan unsur asas yang bentuk manusia ini 11 daripada 116 kan perkara ini um, adalah mukjizat yang membuktikan kebenaran pernyataan al-Quran kerana Ayat dalam Surah Al-Muminun membincangkan kejadian manusia aa, dan bukan Adam alaihissalam. Mana anak cucu Adam alaihissalam? Bukan Adam. Adam sendiri tanah saja. Ya, Siapa yang mengajarkan Muhammad? Apa yang kepada Muhammad SAW selama beberapa sel tahun sebelum pengetahuan manusia mengenai unsur-unsur alam semesta jika bukan Tuhan jadikannya? Itu soalan yang patut kita persoalkan tanya. Lah. Kerana apa? Kerana memang aa, apa itu adalah di antara perkara yang apa? Aa, kalau kita ikutkan akal kita tak, tak mustahil diketahui. Kemudian Allah nyatakan thumma ja'alnahu nutfatan. Kemudian kami jadikan ia mana insan tadi nutfatan. Tengok nama kemudian nut thumma. Pasal bahan yang dia pertanah tadi untuk jadi uh, nutfah atau benih uh, dalam badan apa dari apa yang dihasilkan oleh lelaki um, dan wanita perlukan pada tempoh yang panjang untuk bertukar daripada sudut ni kan apa kita makan ni untuk bertukar menjadi air mani menjadi benih ini makan masa yang panjang Nak no, gunakan sumak. Gunakan menjadikan ia Insan ini Nutfatan Nutfatan Sebagai Tisan air Tisan air Fi kororim makin pada tempat uh, Tinggal Yang kukuh Ini rahim Rahim eh okay. so, Jadi kita tengok pula yang kedua Yang kedua Dia punya apa Dia punya uh, gambaran Yang kedua diberikan Dalam Quran Karim kita yang kedua pula. Okey. Okey, peringkat kedua. Al-Tanah menyatakan summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Maksudnya menjadikan dia sebagai nutfah pada apa pada, pada pada penetapan yang kukuh. Qarar penetapan makin kukuh. Okey. Okay. Jadi dalam masuk ayat ni dikata al Allah menyatakan bahawa bahan-bahan pilihan tertentu daripada tanah akan dijadikan sebagai nutfah. Ini uh, nutfah. Eh? Apa itu nutfah? Dalam bahasa Arab, nutfah ni bererti air yang sedikit menyamai istitik ataupun sen air. Bahkan dalam bahasa Arab bila kita kata panggil apa ra suhu natafal mak natafa ra suhu ma menitiskan ah, kepalanya air air a, a, air menitis dari kepalanya. Natafa natfa tu maksud itu okay, air. So, Okey. Jadi kalau kalau kita tengok kan adakah manusia menyerupai air yang sedikit atau menyerupai sen air pada salah satu peringkat kejadian dia? Sebab ini peringkat kejadian manusia itu sendiri. Okay. Uh, kita lihat masuk pertama air yang sedikit menyamai istitik. Okey. Lagi kita lihat dalam seorang lelaki uh, menghasilkan antara 250 juta 500 juta ekor sperma bagi kesinambungan keturunan eh untuk jadikan manusia. Dia, apa sperma tu apa uh, ada ada banyak kan 250 juta 500 juta ekor. Tapi jika dibandingkan dengan keseluruhan air mani yang dihasilkan, kuantiti yang diperlukan untuk membentuk anak adalah menyamai istitik sahaja atau kurang daripada setitik pun. Mungkin semua macam Nabi pernah kata kan apa apa tentang perkara ni laisa min kulli yakunu walad bukan semua air jadi anak. Okey, oleh itu maksud pertama ketat nutfah bertepatan dengan keadaan benih yang dihasilkan seorang lelaki itu air mani itu air sedikit. Okey. Kemudian betul Nabi kata dalam seorang lelaki dia pernah tanya Nabi Sallallahu dan sahih Muslim eh. Nabi sebut apa Nabi SAW, apa apa soalan laki tanya kepada Nabi Assalamualaikum uh, berkenaan dengan apa uh, apa berkenaan dengan anak. Pada kes dia, dia kata dia, dia cuba untuk uh, perancang buat perancang keluarga. Maksud dia tak dia tak letakkan air mani dia dekat dalam rahim isteri dia. Kemudian uh, dia dia tanya Nabi boleh ke tidak? Nabi Nabi kata tak ada masalah. Cuma lepas tu bila nak pergi Nabi panggil dia balik. Uh, Nabi Nabi kata dengan dia apa apa bila dia nak buat tu tak apa tapi nabi kata laisa min kulli yakun walad bukan daripada semua air jadi anak sebab yang jadi anak tu bukan perlukan semua uh, semua apa semua apa semua uh, air berkenaan bahkan lebih apa uh, kurang dari setitik pun untuk jadi anak sebenarnya itu maksud dia okey kemudian uh, masuk kedua tisan air water drop kan uh, jadi maksud dia apakah manusia uh, kedua nutfah ni dapat dilihat pada peringkat kejadian manusia kita okay, kalau kita fahamkan a uh, meaning a uh, titisan air eh kalau ta, kalau tak ada apa apa tak ada apa air ni kalau kita tak ada ni dia akan bentuk bulat. Kalau kita macam kita ada pada tempat water apa tempat yang apa unsur waterphobik yang tak boleh lekat air kan air yang kita letak atas tu dia akan jadi bulat. Okey. Jadi sebenarnya ovum dihasilkan wanita punya bentuk menyerupai uh, titisan air. Untuk mifah eh ovum. Kemudian dan dan peringkat Bentuk sen air tadi sebenarnya dia berkekalan sehingga hari ketujuh mana start daripada awal tengok apa, apa, apa bentuk luaran kan apa percantuman sperma dengan ovum pun masih lagi rupa luaran dia sama until hari ke, hari ke, apa hari ketujuh dan hari ke-8 boleh implant ada tak, ada rupa tisan air dah lah ha, tapi nak fahamkan yang macam ni ah tengok ha, dia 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 bulat-bulat bulat sentiasa walaupun dalam dia berganda berganda-ganda tapi luaran dia tetap sama jadi memang apa memang pembelah apa memang apa kita apa bentuk sen air itu kekal pada uh, manusia ni uh, sampai tujuh hari hari ke tujuh. Okey. Tempat tinggal kukuh Allah Taala menyatakan dua sifat penting terdapat pada rahim pertama koror. Koror ni uh, bermaksud tempat tinggal dan dia juga tempat takungan air. Uh, sebenarnya semuanya janin uh, menetap dalam rahim untuk 9 bulan dalam keadaan dipenuhi oleh air. Kan? Okay. Kemudian rahim memainkan peranan uh, apa, tempat tinggal, yakni melindungi rahim daripada, mengindungi janin daripada apa, daripada bahaya datang dari luar. Makin pula masuk kukuh. Jadi sifat yang ditunjukkan oleh kedua kedudukan rahim pada tubuh ibu, dia kukuh dan tegap, tak beralih-alih. Okay? Contoh macam ni kan, maksud dia apa, daripada sudut, sudut, asal, daripada mula jadi dan dia kekal macam tu. Dan sampai ini pun memang baik sebut sebenarnya, tidak akan beralih. Ha itu kita ceritakan kenal kenalkan dengan sifat dia. Baik. Okey, ah uh, sambung eh. Okey, baik. Ah uh, Cuba ya ini panjang sikit, yang kita bagi-bagikanlah potong sikit. Okay, Okey, firman Allah Taala, <applause> ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا أخر فتبارك الله أحسن الخالقين <متضح> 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 Eh, Puan Nuliza Ahmad. Ya. Okay. Uh, Suma. Okay. Suma. Suma. Um, Harap tadi. Okay. Suma. Okay. Fa ha, kolak karena fa. Ah betul. Fa ha, kolak lagi satu fa. Ah ha, fa kolak na. Fa kasau Fa. Ha, fa. Suma. Suma. Okay. Lepas hu hu nahuhu. Nahu, betul. Fata baraka fa. Fa. Ba. Habis dah. Okey, nanti dia dah keluar. Terima kasih. Alhamdulillah. Okey, a uh, okey, summa. Dalam nak nah, semua tu tak kentak ya, semua fail ya. Ha? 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 Apa? Tak dengar. Nah tu semua, nah tu semua fail lah sebab dia dah dengan attach dengan fail Ya. Lah. Yeah. Macam ni kita okay. belajar kan? Sebab uh, ada sebelum tu, ada sebelum, mati. Sebelum, sebelum, tu mati. Ya, yeah, sebelum tu mati. Betul. Nah, uh, bila dia sebelum mati kita faham. Dia adalah uh, dia domer dalam fail. Maka dia tak masuk dalam tajuk kita. Nanti time belajar fail nanti kita akan belajar lain pula. Uh, dia, dia dia khas. Walaupun memang bunyi dia serupa. Serupa hmm. macam na yang kita panggil apa kita bincangkan sekarang tetapi uh, apa dia tak kena dengan apa dengan dengan uh, tajuk kita sebab nanti dalam fi'il nanti kita akan bincang sebab uh, dia punya domer bercantum pada fi'il tu uh, dia ada rupa-rupa yang lain bagi, bagi setiap setiap domir tu uh, tak serupa daripada pada, pada, pada na kami serupa lah tapi kalau pada apa pada contoh macam ana jadi tu anta jadi ta sebab so, dia letak keserupaan tu sebab tu kita tak masukkan lagi Pasal dia punya rupa dia nanti pada yang lain tak tak macam ketika mana kita bincangkan tajuk ni pada apa pada bincang kita sekarang. Okay. Okay. Ini semua kita perhatikan penggunaan summa dengan fa. Dia adalah sangat-sangat detail sebenarnya. Maka kalau sesiapa belajar Embryology apa, embryologi ni, eh, dia akan dapat lihat sebenarnya uh, tajuk ni adalah di antara mukjizat al-Quran yang sangat hebat. So kita kalau kami kami dulu kat zaman belajar tentang apa? penyiasatan al-Quran atau i'jazul ilmi. Uh, dalam banyak-banyak ilmu uh, yang yang apa yang dikaji bidang uh, tentang ilmu alam yang Allah Taala sebut dalam Quran fakta dia terbukti zaman Nabi tak boleh diketahui tapi Quran dah ceritakan. Uh, ini antara yang paling paling kuatlah. Ini antara yang paling kuat. Uh, paling kuat sebab uh, dia punya apa dia punya bentuk uh, kajian boleh kata dah sempurna lah dah sempurna sebab kita nak kaji bintang kena naik ke atas Jadi <coughs> kaji diri manusia ni antara paling cepat Allah Taala tunjuk pada kita. Okey. Kita summa khalaqna nutfata 'alaqatan. Kemudian kemudian khalaqna nutfata 'alaqatan kemudian kami ciptakan nutfah itu kami ciptakan kami jadikan nutfah itu sebagai 'alaqah sebagai 'alaqah okey ni part 1 eh part 1 okey stop kejap kita kita tengok pada powerpoint kita okey peringkat ketiga yang sebut adalah summa qalaqna nutfata Alakatan kami ciptakan nutfah itu mentisan air tadi menjadi alaqah. Okey. Soalan apa uh, dekat sini kan? Okey. Kita kena faham. Okey. Penjelasan masuk ayat Allah menjelaskan bahawa benih campuran yang menyupai tisan air itu nutfah akan diciptakan menjadi alaqah. Okey, akan jadi alaqah. Nutfah tadi akan menjadi rupa alaqah. Dari segi bahasa, alaqah memberi maksud berikut. Okey, pertama dia melekat atau tergantung ini macam, ini macam kita ada benda ada benda melekat ah ha, ni alaqah okey okey alaqah kemudian uh, masuk kedua dia adalah lintah kemudian masuk ketiga darah beku yang pekat darah beku yang pekat okay. dia sudut asalnya memang kita panggil apa uh, apa apa uh, apa, uh, apa uh, tiga maksud ni kalau kita buka dalam kamus kamus bahasa Arab Arab-arab eh memang ini tiga maksud yang dipakai oleh orang Arab hatta di zaman Nabi SAW dahulu, tiga maksud ini difahami dengan pengertian itu. Okay. Tapi memang kerana benda ni kejadian yang berlaku ni uh, dia berlaku uh, dalam tempoh 14 ke 24. Dan manusia ketika itu tak ada saiz kita pun. Tak ada saiz yang kita nampak pun. So insignificant. Sebab lepas itu hari, memang ada obong yang telah bersenyawa, dia akan implant ke dalam dinding rahim. Kemudian dia akan keluar balik. Dia keluar balik tu, uh, dia akan keluar pada hari ke hari ke-14 lah. Dia masuk hari ke-7, 7 hari lepas tu hari ke-14 akan keluar. Daripada dinding rahim uh, dan mula membentuk rupa. dan tempoh dia dari 14 ke 24 tu, Ini apa benda keadaan yang berlaku pada air uh, air mani tadi. Ah uh, sperma dan ovum tadi, nutfah tadi akan bertukar. Okey. Mengikut buku Human Development uh, described in the Quran the Sunnah Uh, peringkat alaqah ni berlaku di antara 14 ke 24. Okay. Okay, so, kita tengok. Masuk pertama melekat atau tergantung. Satu benda yang clinging ataupun hanging eh. Okey. Okey. Jadi uh, adakah janin mempunyai kedudukan melekat atau tergantung antara 14 ke 24? Okey, tengok. Okey. Bermula hari ke-14, eh, janin manusia akan mula terbentuk setelah berada 7 hari dalam ni rahim. Okey. Ia akan berkedudukan melekat pada kantung yang menjadi pembekal uh, makanan utama kepadanya. Sebelum ia mendapat bek bekalan makanannya yang langsung daripada plasenta atau terpusat lah. Sebelum tali pusat kita terbentuk, makanan dia adalah pada uh, yolk sac yang asal yang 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 melalui dia terbentuk daripadanya, parovid akan jadi diri uh, jadi janin sebut, uh, jadi janin, Part of it jadi makanan dia. Uh, saya tak langsung keadaan ni menjadikan janin uh, menepati maksud sesuatu yang melekat atau tergantung. Ha uh, ni. ni dalam dinding rahim eh, dinding rahim. Ha uh, ni tali pusat baru nak terbentuk. Okey. So janin tu ini. yang ni. Yang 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 macam tu. Yang bawah tu yang macam nampak macam berakar-akar tu yang tu yang apa yang dekat dia tu eh. Dia sebenarnya adalah apa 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 sac, kantung telur yang yang apa yang yang daripadanya janin tadi terbentuk sebenarnya. jadi kantung telur. Jadi makan dekat situ sebelum tali pusat siap. Okey. Ha ni tengok gambar ni. Ha gigi ke ada melekat pada sac ini akan berterusan uh, sehingga hari ke-24 macam ni. Cini. Ni kepala. Atas tu kepala dia badan dia sampai ke belakang lah. Yang kantung tu, kantung yang tempat yang asal dia jadi. Dia pasal dia jaga bahagian daripada uh, telur tersebut dan yang sebahagian ni makanan dia. Ini kena faham. Jadi uh, memang keadaan dia macam terkentuk. Yang, yang bonjol depan tu kan nampak macam bonjol. Saya punya kesemau mouse nampak tak? Nampak. Nampak Ustaz. Okay. Alhamdulillah. Okay. Jadi okay. yang ni kepala dia. Ini tulang belakang dia nanti nanti lepas apa terbentuk lagi dia akan jadi yang, yang, depan ni bonjol ni hati dan juga jantung yang tengah terbentuk ha, ni kepala ni kepala ha, so, jadi uh, jadi yang yang yolk sac ni uh, tempat dia bergantung selama uh, dalam, dalam 24 lah 24 dia memang dia tergantung okey ni sifat pertama dia melekat atau tergantung okey masuk kedua lintah okey adakah janin menjumpai lintah dan proses pembentukannya okey uh, janin manusia akan menjumpai lintah itu itu so, sini side open parasite. Imisap darah sewaktu proses pemkembangannya di antara 14 ke 24. Rupa dia macam tu, macam tadi kan. Ya, nah. Kan? Ha. Rupa dia macam tu akan kekal uh, 14 ke 24. Okey dan memang ada digambarkan macam tu. Ha. ni eh? Ini bagi kepala dia, ni belakang badan dia. Ah uh, okay. apa yang yang dia sekarang dia ni kalau dia luruskan, kalau tidak dia akan melengkung kepada uh, tadi. Jadi okay, kat sini yang dia kata, bentuk rupa lah. jadi berkenaan. 23 tiga ke 24 empat. dia rupa dia, rupa dia macam, macam lintah. Even actually, bila dibelah dalam, dalam dia pun, dibuka dalam mana pun sama. Ada gambaran yang lain dia keluarkan Memang gambaran ketika mana dengan terbentuk tu even apa dengan ta, apa dengan bentuk apa, uh, tulang belakang sedang terbentuk tu kalau kita belah kan memang dengan uh, lintah tu serupa dia punya apa macam dalaman dia okey kemudian masuk ketiga darah beku yang pekat darah beku yang pekat. Darah beku yang pekat. Ini yang yang bab ni ada ada orang salah faham. Dia kata waktu janin dalam bentuk kemudian dia bukannya darah. Ha, tak. Bagaimana ada gelaran darah beku dan pekat? Adakah ia kena dekat janin pada peringkat ini? 14 sampai 24 eh. Okey, tengok sini. Okey, dekat sini, okey, bila kita kata bentuk, yang atas ni janin. Janin kat sini. dan ketika tu a janin mula terbentuk. Dan, uh, dalam tempoh kehamilan darah daripada apa daripada dinding rahim tu daripada si ibu akan dihantar kepada dia uh, melalui tali pusat yang mula nak siap. Pada uh, ketika itu dia berlaku satu laluan sahaja, yakni darah masuk tapi tak keluar. Darah tu masuk untuk membentuk jantung organ utama yang mula dibentuk adalah jantung dan juga hati. So dia akan masuk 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 darah tapi tak keluar balik eh. Dia tak ada circulation. Dia cuma masuk saja. So memang kalau ikutkan pada keadaan berkenaan, memang darah tu masuklah. Jadi bermula hari ke-15, darah daripada ibu akan masuk ke dalam janin bagi pembentukan organ asas. Dan tidak berlaku pengaliran keluar masuk darah sehingga hari ke-20. Okay. Oleh itu, keadaan janin pada ketika ini adalah himpunan darah yang pekat. Dan dia bertepatan dengan lafaz alaqah. Okay. Alaqah, eh? baik. Okay. Peringkat ke 4 Fakhalakna al-alaqata mudghatan. Fa lantas Khalaqnal al-alaqata kami ciptakan alaqah tu mudghatan menjadi mudghah. Ni cepat eh pasal dalam tempo tadi daripada apa daripada apa? Kat sini tadi mula tadi summa kan. Ha. Nutfah tu nak jadi ala a, nutfah nak jadi nak jadi alaqah di summa. Summa. Tapi alaqah jadi jadi mudghah dia dengan fa. Jadi kata apa? Fakhalaknal uh, Fakhalaknal alaqatan mudhukatan Kan? Ayat tadi Ha, dia bukan dia bukan dia bukan gunakan summa tau. Oh, dia gunakan fa. Perhatikan betul. daripada nutfah jadi alaqah guna summa. Tapi daripada alaqah jadi mudghah digunakan fa. Digunakan fa tau. Ha, ini perhatikan betul. Sebab dia buat summa ni ada masa panjang tempoh masa panjang. Fa ni immediately. Immediately. Dan kita sebut tadi kan, apa rupa janin menyerupai lintah tu dalam 23, 24. Hari 23, 24. Ha, tapi kat sini, ha, sebut pula berkenaan dengan uh, ha, alaqah tu jadi mudrah. Alaqah jadi mudrah. Ha, berapa tempoh masa dia ambil? Okay, tengok. Okey, fa khalaqnal alaqata mudghatan. Kami ciptakan alaqah jadi mudghah. Okey. Okey, penjelasan ayat eh. Uh, Allah Taala menyatakan bahawa Jani manusia yang berciri nutfah akan segera dicipta menjadi uh, nutfah menjadi mudghah. Uh, ahli bahasa menyatakan mudghah ni bermaksud sesuatu yang dikunyah oleh gigi. Jika so, kita ambil benda kita kunyah gigi, uh, benda tu mudghah dipanggil. Anything you you chew up with your teeth dipanggil sebagai mudghah. Okey. Kata dasar mudrah ni daripada Madara Madara Ma, ma -do Memberikan maksud kecil dalam frasa uh, umur. Contoh dalam frasa umur apa ma umur? Mana perkara-perkara kecil. Perkara-perkara kecil. Ha, jadi maksud dia benda tu ketika tu maksudnya apa sesuatu benda ni kunyah kecil. Okey. Okey, apa ciri-ciri sesuatu benda ni kunyah Whenever you choose something, apa benda ciri-ciri benda tersebut? Okey. Okey, sesuatu ni kunyah oleh gigi mempunyai ciri berikut. Pertama, bonjol dan lekuk yang tak sekata. I when you chew something, awak keluarkan nampak bonggol-bonggol yang tak sekata. Yang sebab tekanan dilakukan oleh gigi terhadap benda yang dikunyah. Kemudian kunyahan yang dibuat akan memberi kesan pada gigi, pada jisim benda yang dikunyah tadi. Kesan gigi pada gigi yang dikunyah. Kemudian benda yang dikunyah pula akan berputar-putar. kita lihat Gitu je dia akan circle. dengan proses perkunyahan pada yang, perkunyahan yang, yang berlaku. Okay oke okay. somite. somite ni bongkah tulang belakang badan eh pada gambar ni mungkin tak begitu jelas dekat belakang ni dia dia petak-petak tau ada petak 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 ha, yang mana kalau gambar ikut ni ah ha, nampaklah ah ha, petak ni dia somite eh okey dia punya somat bongkah tulang belakang akan terbentuk pada yang ni bermula hari ke-19 dia maksud dia selaligus tau within jadi dalam peringkat uh, apa halaqa tadi dekat situ sebahagian besar ciri-ciri yang akan berlaku pada uh, pada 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 janin uh, dan peringkat mudrah dah terbentuk pada peringkat uh, peringkat apa anuk al alaqa. Tak alaqa lintah kan. Pada ketika tengah proses lintah tadi tu dah ada dah bahagian tersebut. Somat berkenaan akan beransur-ansur menyerupai bekas gigitan pada hari ke-25. At first dia tak jelas. Dia tak jelas sangat tapi dia mula menjadi jelas bila mana uh, pada hari 25 macam ni jap pada eh, kan ha ni nampak tak belakang apa belakang B tu kan nampak tak ada macam lekuk-lekuk ha lekuk-lekuk itulah -lekuk yang dikatakan start daripada situ dah dah mula terbentuk dah daripada awal dah terbentuk dah uh, bongkah tu ha, tapi dia betul-betul dapat rupa macam gigi punya gigitan pada hari ke-25 yang anggota tubuh janin pula yang mula terbentuk menjadi bonjol dan tunas kat sini ada bonjol tunas kan. Tunas, tunas kaki. Ni kaki dia. Ha, ni tangan dia. Ha, ni, apa, ni bahagian muka dia. Ha, bibir atas, bibir bawah. Apa, hidung, bibir atas, bibir bawah. Mata. Kan dia punya bentuk tadi macam bonjol-bonjol ha, yang tak sekata. bonjol-bonjol ha, sebut, ha, apa, apa, tunas yang bonjol lah. Bonjol tersebut akan ha, menjadikan janin berputar mengikut berat ha, bentuk. masa bila kata benda ni kawasan sini tumbuh. So dia akan jatuh sini. Bila sini tumbuh, jatuh sini. Dia akan mula berputar-putar. Okey. Nah, gambar di bawah ni menunjukkan kepada dua contoh dua ciri-ciri uh, eh uh, yang apa yang serupa pada janin dan sesuatu yang dikunyah. Something that you chew uh, dan juga apa janin. Jadi, yang dia yang bongkah tulang tu kan? Belakang tu. Kan kita gigit benda kan macam ni rupa gigi kita pada benda berkenaan. Yang pertama kita dapat apa bonjol tak sekata. Ini ni sinilah. Ini, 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 ini bonjol tangan, tunas tangan, ni tunas kaki kat bawah. Ha, jadi apa bonjol tak sekata satu kedua terdapat petak yang menyerupai apa kita serupa ini somite pada janin di sini bakang ni dan juga gigitan pada getah kunyah cinggam eh ha, kita batting tapi ada 26 nampak hari 26 kan kita sebut tadi kan tempoh untuk jadi apa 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 jadi apa jadi jadi alaqah digunakan semua daripada nutfah jadi alaqah perlukan tempoh tapi pada pertukaran daripada alaqah menjadi mudhof kan gunakan fa fa khalaqna nampak tak dia punya apa d tu macam mencantum mana kalau kita kata end of nutfah tu is actually uh, end of nutfah tu actually 20 23 24 25 26 tu dah dah jadi dah mudhof terus jadi mudrah ha, tak ada terus dapat Lupa berkenaan okey okay, kemudian Okay. Dia ada apa? jadi, uh, okay. Dia kata, uh, okay. Fakhalakna al-kata mudrah. Kemudian, Fakhalakna al-mudrah kata izama. Kemudian, kami ciptakan uh, itu menjadi izam. Kami ciptakan mudrah menjadi izam. Okay. Ni guna fa, eh. Fa. Okay, tengok. Uh, macam mana bentuk-bentuk uh, -bentuk -bentuk yang dimaksudkan dengan tu. Okay. Okey, kalau kau nak nombor dua lantas eh, dia cepat. Okey, lalu kami ciptakan modul tu menjadi beberapa tulang. Okey. Penjelasan masuk ayat. Allah Taala menyatakan bahawa jadi manusia yang telah menyerupai sesuatu yang dikunyah, itu modul akan cipta menjadi beberapa tulang. Izab, plural bagi azmun. Azmun tulang, izam tulang-tulang. Ini tulang. kami ciptakan mudrah itu menjadi tulang-tulang. Uh, uh, -tulang. berlaku selepas meningkat mudrah. Memang lepas mudrah. Okey, Ini problem dia. Ya? Uh, ada problem kat sini. Okay. Jika dia perhatikan si imbas lalu, okay, sebenarnya so tulang manusia telah terbentuk semenjak peringkat mudah lagi. Nampak tak? Ketika ni kan dah ada dah. Somai tu. So. Memang dah ada dah tulang sebenarnya. Cuma okay, kenapa kenapa taklah sebutkan lafas uh, tulang tu jadi lepas daripada mudah Okey. So dia kata memang, apa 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 dan mudrah lagi. Dah, bukan peringkat mudrah apa selepas. Dalam mudrah tu dah ada dah tulang. Kerana somat yang terbentuk Di belakang-belakang tubuh janin Adalah uh, Adalah bahagian tulang belakang Yang sedang bentuk So basically Dah ada dah Sepatutnya tulang Oleh itu Mengapa Allah Ta'ala Menyatakan pembentukan tulang Berlaku lepas peringkat waduh Okay So kena faham Apakah maksud tulang Tulang tu Apa maksud tulang Yang dimaksudkan oleh Proses Apa pembentukan tulang ni Apa Allah Ta'ala uh, Nak daripada Daripadanya Okay Kalau kita lihat Bermula daripada Minggu ke-6 Minggu ke-6 ya eh. Ini uh, buku enam ni dewat lagi bukannya awal sebab kalau Pudhuah tadi dia 25-26 day dia day 25-26 sedangkan kita nak bincang sekarang uh, sekarang ni eh. uh, dah, dah perbincangan kita uh, minggu dah ke hari ke 42 7 ke 6 42 kan 27-49 uh, 42-49 tu ini proses yang sedang berlaku okay, bermula pada minggu yang ke Okay, apa, hingga ketujuh Jadi manusia mula mem, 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 Mengalami satu proses Yang dinamakan sebagai Ossification Atau penulangan okay, Maksudnya penulangan tu adalah Maksudnya dia ada apa Macam Sarang, sarang bagi tulang Tapi tulang tu tak jadi lagi Sebab tulang ni berlaku bila uh, Masuk eh Kalsium dan fosforus akan mula Diserap ke, ke dalam tulang rawan Dan dia mula mengeras Nampak, Nampak tak? Macam asalnya Cartilage Cartilage ni uh, nak faham kan kuih makan ayam kan ada kawasan bawah apa bawah badan ayam tu yang apa yang tulang dia putih yang kita kunyah jadi ranguk macam kerap kerap kan ha, itu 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 tulang tapi tulang yang belum jadi tulang betul dia tulang rawan bendi okey antara kawasan mula-mula sekali uh, mengalami uh, ossification tu pengen tulang adalah rahang hmm? rahang jaw kita uh, tulang collarbone kita ha, itu antara tempat yang akan mula sekali uh, dapat uh, ossification nampak tak dekat situ kan ha, tengok So even tulang belakang tu tengkuk tu sebab bulat kecil. Waktu tu lahir tu dia tak boleh lagi tegak kepala. So apa? Ni tulang tak tak siap lagi. Ha, kaki dia nampak kat sini, kat sini, tak lagi. Mana yang dah hitam tu, kawasan dah mula terbentuk tulang. Tapi kawasan awal paling ni, bagi, muka eh. Baik. tunjuk eh. tulang rawan tu. Okey, tulang eh, tulang berkalsium manusia terbentuk uh, secara peringkat. Macam ni last kali jadi tulang yang ada kalsium. Asal dia sini, cartilage. Kemudian Dia masuk Nilah Masuk fosforus Masuk sekian blood vessel In the end Last kali dia jadi Macam ni Jadi, jadi, jadi keras So tulang Tulang rawan tu Jadi tulang keras Itu yang maksudkan tulang Ketika tulang rawan tu Kita tak boleh panggil tulang je cartilage ni Dia belum tulang lagi Dia akan jadi tulang Dia lembut Ketika Tulang kita faham Dia keras sikit ke. Jadi Ossification tu dia maksudkan jadi ossification ni sebenarnya berlaku dalam tempoh tadi. Tempoh yang kita sebutkan. Nanti kita tunjuk sini dekat ya. sini eh tunjukan. Okey dalam gambar ni 6 week 2 days. Nampak kosong eh cartilage. Tak nampak apa. Kemudian 6 week 6 days. Nampak mula. Ah ha, tulang tu dah tadi. tadi tak tak signifikan baru mungkin. Kemudian 7 week 4 days nampak apa jadi. Ah ha, tulang tu mula terbentuk. So, jadi maksudnya bila Quran bagi tahu tentang apa uh, tempoh tu tempoh yang manusia bertukar daripada apa daripada, daripada tadi kepada nizam dalam proses nizam tu dah ada tulang-tulang tadi tapi dengan segera terjadi dengan segeranya tulang-tulang tadi ditukarkan menjadi nizam nizam eh ah, tulang-tulang mana tulang-tulang tu ditukarkan apa benda apa panggil apa apa bongkah-bongkah uh, tulang tadi dalam, dalam dalam ayat berkenaan kata fa khalaqna mudghata izama dia jadi fa tu sebab apa sebab dalam proses izam ah, muduah tu dah ada izam punya base macam tadi lah dalam nutfah punya peringkat dah ada muduah punya base sebab tu dia fa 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 okey kemudian fakasawnal izam lahma fa lantas kasawnal izam lahma kami balut tulang-tulang berkenaan dengan daging saya so, tengok satu pun satu satu apa, debat yang waktu tu naik debat dengan apa dengan dengan apa dengan uh, William Campbell tentang tajuk apa science and Islam Quran atau Bible and Al Quran. Uh, jadi Bible science and the Quran kan. Masa uh, William Campbell ni dia seorang padri uh, dia cuba untuk kononnya uh, menolak buku The Bible, the, the, the Bible and the Quran Science sekarang Mursi Bukai jadi so, bila dia cuba uh, buat tu dan berlakulah debat. Dan perdebatan tersebut ada persoalan ni dibuat. Oleh William Campbell kepada Dr Zakir Naik. Jadi so, kata apa? Quran sebut uh, fakasauna al-izamalahma lantas kami balut tulang-tulang tu dengan daging. Kami balut tulang dengan daging. Jadi so, bila apa apa sebut balut tulang dengan daging, maksud dia uh, tulang tu ada daging dibalut. Ah ha, itu yang kita faham. Tapi okey, jadi Allah Ta'ala menjelaskan eh kemari ni proses yang mengiringi pembentukan tulang ossification berlaku pada janin manusia proses tersebut adalah pembalutan tulang-tulang yang sedang terbentuk itu dengan daging daging akan balut tulang okey di persoalan pemerhatian dibuat oleh ahli sains telah menunjukkan pembentukan tulang dan daging yang balutnya boleh dikatakan berlaku hampir serentak because when uh, apa dia dia punya apa uh, daging tu dengan tulang tu dia jadi sekaligus kalau boleh Nah, kalau kalau kita patut faham lah. Dia actually apa, ser serentak. Pasal ketika mana tulang tu dah ada, kan, daging tu dah ada dekat situ. Okay. Tapi kenapa Allah Ta'ala kata, uh, kita kata, mengapa Al-Quran meletakkan membutuhkan daging sesudah penulangan. Sedangkan berlaku, perkara tu hampir serentak. Okay. Penjelasan eh. Daging-daging membalut tulang, ini maksudkan Allah Ta'ala uh, dalam air berkenaan adalah otot-otot skeletal. Mana otot ada banyak, jantung kita juga otot. Tapi otot skeletal ni otot yang membalut tulang. Okey. Sehingga minggu ke-6 otot-otot skeletal masih keadaan ke, ke, dalam keadaan cebisan tisu yang memanjang atau bongkah otot atau mitom tanpa dihubungkan. Dia jadi panjang-panjang panjang, -panjang. saya tunjuk gambar. Pada minggu ke-8 otot-otot skeletal telah pun membalut uh, tulang dan sinilah peringkat pembalutan tulang dengan daging. dapat dilihat dengan jelas. Ini contoh kat sini eh. Ini buku daripada buku Jangan lupa nama buku ni. Ya. Dia terkenal apa-apa macam ni lukis ni. Ah, okay, baik. Okey, tapi nak fahamkan eh. Okay, ketika mana uh, ni, minggu ke-6 eh, ketika mana a uh, tulang, proses Berlaku. Okey, uh, gambar ni tunjukkan apa uh, bunga otot. Uh, manjang memanjang-manjang tu ada. Dah ada dah. Dia bakal membalut janin tapi tak balut lagi. Ya, eh? ketika kita tak balut lagi uh, tulang tersebut. Dia jadi panjang-panjang, panjang-panjang, panjang-panjang itu. Dan. Okay. Nah, okey. Kemudian bila bila ah ha, ni gambar bawah ni ha, Frank Netter, okey Netter ada buku dia okey jadi eh, gambar ni, ni sorry kita ambil gambar tu daripada website dia, dia apa ada tulisan banyak okey kan okay, eh, gambar di bawah ni pula menunjukkan janin manusia pada minggu ke-8 otot skeletal telah membalut tulang pada kesusahan nampak dibalut asalnya dia cuma cebisan-cebisan panjang tak balut tulang lagi tapi bila masuk minggu ke-8 baru jadi balutan okey kalau kita kata itu kita kata tadi uh, proses penulangan Okay, proses pembalutan tulang tu adalah lapan. Minggu ke lapan. Eight weeks. Eh? Kan? Pada minggu ke enam ni, dia tak balut lagi. Ketika ni, penulangan berlaku. Tapi bila pada ini, dah jadi balut. Nampak tak? Dia balut, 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 balut pada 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 pada, pada badan tadi asalnya dia hanya cebisan-cebisan panjang tidak bercantum lagi so basically memang cantumlah tak jadikan kan ini kesimpulan dia Uh, menjelaskan pembentukan tulang dengan daging yang berlaku selepas pembentukan tulang walaupun kedudunya terbentuk serentak. Perkara tersebut adalah benar dan kerana walaupun tulang dan otot terbentuk serentak, pembalutan tulang dengan otot hanya berlaku selepas minggu ke-8. Lepas proses penulangan. Proses penulangan, uh, berakhir dengan minggu ke-7. Okay. Lapan baru jadi. Okay. saya siapa yang mengajar Muhammad SAW tentang perkara ini yang hanya diketahui pada zaman kita. kalau uh, jika bukan Tuhan yang mengetahui, dan selangit dan bumi. Okay, baik. Peringkat ketujuh. Okay. Uh, Thumma ansha'nahu khalqan akhar. Kemudian kami besarkan ia, kami kembangkan ia menjadi ciptaan yang baru. Ciptaan yang baru. Okay. Eh. Okey, awak ah, kata kemudian kami ciptakan yang apa janin tadi, ia telah dibalut dengan daging akan menjadikan bentuk yang baru makhluk yang berlainan sifat dan keadaan dia okey penjelasan eh setelah jadi manusia dibalut dengan daging atau otot Allah menyatakan dia uh, akan jadikan ia sebagai makhluk lain ansha'a ah, dalam bahasa Arab kata kerja yang dikembangkan uh, dikembangkan daripada nasha'a ah. yang nasha'a ah tu bermaksud berlaku berulang membesar dan tumbuh muncul dan lahir nasha'a kan ah, membesar tumbuh Okey apa uh, berlaku dan berulang muncul dan lahir itu maksud daripada apa maksud asal dia. Julia Ansha'a ah, maksud dia Allah Otang membesarkan atau Allah tumbuhkan. Itu yang yang, yang nak yang kita faham. Okey. itu Ansha'a ah bermaksud membesarkan uh, menumbuhkan menjadikan uh, dan membentuk. Khalqun akhar, khalqun akhar pula adalah maksud makhluk atau kejadian yang lain. Okey, apa yang nak difahami di kat sini? Okey, mengapa tak taala Menyatakan manusia akan dibesarkan sebagai makhluk yang lain? kita tengok sini. Darjah-darjah berkenaan eh uh, daripada 13 ni hari 28 sampai hari ke 56. Okey, manusia sebenarnya uh, mempunyai bentuk rupa janin eh, sepanjang peringkat tadi uh, dia uh, ada masa tu tak pernah rupa manusia pun. Pada peringkat-peringkat jadi tak ada tak rupa manusia pun. Pada ketika mana sperm ovum belum lagi, ketika peringkat mudra, eh, alaqah belum lagi, peringkat mudra belum lagi. Belum lagi ada rupa manusia. Okey. Jadi uh, kalau kita lihat gambar yang tadi kan. Yang ni. Okey. Jika uh, tadi kita dapati perkembangan jani manusia sememangnya punya peringkat yang mana ia tak menyempati ciri manusia pun. Tetapi mengapa Quran mengaitkan perkembangan manusia dengan kalimah makhluk yang lain? Adakah manusia pernah menyerupai uh, untuk rupa makhluk yang lain sebelum dia mendapat rupa manusia? Ha, ni kan macam ni. Macam ni embrio ikan, embrio manusia. Ini macam saya sebut tunjukkan tadi. Kan? Ha, ini kan jantung, hati, ha, ni kepala, ni belakang nampak? Yang kata mitom tu kan? Eh bukan, apa? Somites. Belakang badan tu. Ha, kita kini terbentuk dah. Tapi ni kepala. Ni apa, apa, apa ni? Yoksat. Yang kata, tempat manusia, apa janin manusia bergantung sebelum dia start pakai uh, bekalan makanan daripada tali pusat. Ha, nampak? Ha, ini janin ni kan? <laughs> Kau tengok kan mana nak beza pun. Kalau kita letak pun, tak beza tak dapat tak dapat signifikan kita tak boleh nak bezakan mana manusia mana ikan okey ini sehingga hari ke 41 eh contoh saya letak macam tu gambar buat tak ada, siapa tahu itu imbilu manusia ni ni tangan ni peringkat ke 41 kan eh. nak tak tangan ni tangan eh ni jantung hati mata ni tulang belakang okey sehingga 41 jadi manusia masih belum dapat rupa manusianya okey jadi ada eh pakai kat sini eh Even kalau saya padamkan atas ni jadi manusia tak dapat dibezakan. Ha uh, okay. setelah peringkat fetus baru kita nampak. Okey depa dia, pun, dia panggil, uh, apa uh, apa late adult adult uh, form visible. Mana bentuk rupa uh, dewasa dia mana ke, keluar nanti dia akan dapat lihat. Tapi kalau early tail bud embryo ni ketika ni tak ada nampak pun. Maka ketika peringkat kan. Uh, apa uh, apa ni apa apa uh, uh, early lava intermediate kat sini pun tak nampak maka banyak mesti saya tunjukkan banyak orang akan akan silap faham dia akan ambil ini manusia dia akan ambil apa fosil pun tersilap ular nampak jauh lah sikit kan ha, tapi kat sini kalau ikut pada asalnya rupa manusia tak ada kelihatan pada dua peringkat tadi hanya kelihatan dekat sini Maka maksudnya lepas daripada pembalutan tulang dengan daging ada kata zumma ainsa nahu khalqan akhar kemudian kami kembangkan dia menjadi ciptaan yang baru mendapat rupa manusia sebenarnya yang pada asalnya tak ada rupa manusia pun ha jadi fa asna khaliqin maka maha berkat Allah yang sebaik-baik pencipta yang menciptakan okey okey jadi kita kita stop situ eh bahagian dia okay. jadi maksud dia kalau kita perhatikan balik sudut asal eh sudut asal yang kita tengok dalam ayat Quran tadi Sebenarnya proses yang disebutkan dalam ayat berkenaan Adalah sangat detail sebenarnya Sangat detail Sebab dia mana yang dia letak sumah tu dia ada jarak Mana yang disebut far tu Dengan segera Tanpa tangguh-tangguh Tanpa uh, Tanpa ada jarak masa Yang daripada pertukaran nutfah jadi alaqah Ada tempoh Tapi alaqah jadi mudurah Mudurah jadi izam balut daging atau tu dengan tulang dengan daging semua peringkat tersebut ada sangat laju sangat cepat kemudian bila orang lepas dah, dah dapat apa peringkat tersebut barulah apa dia punya apa macam dia sebut tadi tempo manusia ni dah kelihatan seperti rupa manusia Dekat situlah situlah akanlah jadikan tempo ada tempo juga dia dapat kelihatan Daripada pada awal tadi tidak ada rupa manusia lagi maka maha berkat Allah ahsanul khaliqin sebaik-baik pencipta yang menciptakan Allah lah Allah Subhanahu taala lah sebaik-baik yang menciptakan. Ha, so itu contoh yang kita nak faham kan lah. Jadi penggunaan summa dengan fa tu adalah sangat detail eh bukan uh, bentuk yang apa bentuk yang kita panggil apa random. Ni bukan random. Dan memang bila ikut kajian kita belajar memang itu yang bentuk yang kita kelihatan. Ni apa dan apa di lanjutan uh, kita pilih tajuk ni lah. Tajuk tentang apa tentang apa uh, apa apa embryology tidak bertajuk yang apa telah dia saya kata uh, boleh kata hampir sempurna sebab kajian tentang janin manusia ni boleh kata alhamdulillah selesai uh, dengan peralatan canggih yang kita ada kita boleh check manusia jadi daripada apa sebagainya kita check uh, kejadian peringkat-peringkat kejadian bahkan uh, macam sekarang ni apa ada apa uh, boleh tengok apa kerentasan uh, manusia punya kejadian uh, contoh macam ada apa, apa dalam uh, apa satu website multidimensional human embryo ada dia bagi apa tempo tapi dia tak dia tak balik pada uh, peringkat uh, peringkat uh, mundurah peringkat halakah tak ada uh, peringkat mundurah ke atas nampak mana somite ada apa hari ke tadi yang gambar kita tunjuk tadi tu antara apa uh, yang kanji stages tu panggil kanji stages tu uh, itu yang yang dimasukkan apa sebagai apa sebagai peringkat-peringkat yang dapat ditunjukkan so bukan lagi kita, dan benda ni bukan masalah menghilangkan kedudukan Allah Taala yang mengetahui segalanya bahkan Allah Taala zahirkan tajuk ni supaya manusia kenal bahawa Quran yang datang kepada mereka ni adalah daripada Allah Taala bukannya uh, daripada uh, apa daripada apa yang Muhammad reka-reka uh, bukan bahkan bukan ajaran yang ada dalam Al-Quran. Jadi pada asal kita kata Nabi tinggal pada suasana padang pasir, tak ada mikroskop, tak ada peralatan canggih untuk kaji manusia. Dan semua proses yang peringkat, -peringkat kita bincang tadi, man manusia punya saiz hanyalah sebesar kacang hijau. Lebih kecil dari kacang hijau sebenarnya. Kecil ya besar tu. Ha sampai peringkat apa? 14 ke 42. Bermacam-macam bercincin hijau saja. Pula kalau orang wanita keguguran dan sebagainya, kadang-kadang dia tak jumpa apa sebab dah hancur, dia hancurkan oleh rahim untuk dibuang keluar. Okey, baik. Okay, kita berhenti sini. Uh, ada soalan? Tak ya, ustaz, ah uh, yang besar kacang hijau tu mula stage apa ustaz? Eh, ini apa apa hari ke ah uh, hari ke 40 45 46 gitu. Hari 45. Sebelum ha, tu lagi haluslah before that uh, yang ni tempoh apa ketika peringkat apa peringkat uh, apa nutfah lagi tak lagi tak nampak lah sebab apa nutfah apa kita punya apa, apa benih manusia yang wanita hasilkan itu ovum the biggest cell ha, ni kalau orang kata apakah sel manusia paling besar ovum one cell eh? one single cell yang besar ha, jadi saiz besar, besar mana nak dipahamkan ambil jarum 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 ha, jarum kan Ujung jarum tu kalau awak dapat lihat, ah itulah dia besar ovum. Ovum, awak seorang yang terhasilkan adalah sebesar ujung jarum. Tapi itulah sel paling besar dalam badan manusia yang manusia hasilkan. Sperm lagi kecil lah, kan berjuta ber, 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 kali ganda lebih kecil, lebih, lebih kecil banding, banding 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 ovum. So itu proses-proses kita bincang tadi tak ada mata manusia boleh lihat sebenarnya. Yang zaman kita sekarang ni dapat diketahui. Tapi tengok Al-Quran Karim Belum lagi sampai Maksudnya sampai Dah diceritakan Perkara-perkara berkenaan Untuk tunjukkan bahawa Ini ilmu Allah Ta'ala Yang mengetahui segala-galanya Okay Baik okay, Kita berhenti sini so, okay, Tiup roh bila Ustaz? Ya? nak? Tiup roh at hey. what stage? Hey. Tiup ha? roh at what stage? Tiup roh Tiup roh Allah Alam Tapi Yang daripada hadis Nabi Muhammad SAW Lepas hari 40 After 40 okay. days Cuma exactly okay. tak tahu Cuma ada perbincangan uh, Waktu kami belajar dulu Ada orang tanya soalan ni Syekh saya tanya balik dia kata kalau manusia boleh tahu bila janin tu dah mula bermimpi maka kita boleh tahu bila roh masuk sebab kan bila ada mimpi ada roh dan okey macam ni nak tahu janin mimpi actually wave length bagi gelombang otak seseorang yang tidur bermimpi tu dapat kita ketahui kita boleh belajar jadi kalau dia kata dia boleh uh, scan apa janin tu dan tengok bilakah dia mula bermimpi maka uh, boleh ada pun jantung tak? Jantung awal. Hari ke-20 jantung dah mula berdegup. Jantung manusia telah berdegup semenjak daripada hari ke-20. Dia sel. Biasa macam sel kita yang ada kat tangan kita hidup. Ha, tapi nyawa tu roh ditiupkan itu adalah tempoh yang lain. Kalau ikut pada jumhur para ulama dia kata 4 bulan. 40 uh, um, 40 apa? 40 campur 40 40. 40 plus 40 plus 40 120 ah dia kata 4 bulan baru jadi. Nah, tapi sebenarnya kalau ikutkan pada apa yang kami belajar, uh, proses peringkat manusia jadi uh, roh tu sebenarnya kurang dari itu. Kurang dari itu. Ada ada pendapat kata 60. Nah, tapi basically lepas 40 hari. Lepas 40 hari. Okay, baik. Okay, berhenti sini. Wallahu a'lam. Wa ala muhammadin wa alhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.